What's up, what's up, what's up? Welcome to the Tech Dip, show your money for your tech, more tech for your dip. Dan seperti yang korang tahu, iPhone 14S, 14 Pro baru saja keluar. Tapi hari ini kita nak tengok iPhone 4S. Ada 10 generasi, tinggal lagi satu 14 dengan 4 kan? 4S. Okay, jadi kenapa kita nak tengok iPhone 4S? Hari tu Abang Nick ada post, Abang Nick cakap the best phone, the best iPhone ialah iPhone 4S kerana size dia dan design dia yang sangat-sangat best lah. Seperti yang korang nak tahu, kalau korang nak tahu, design iPhone zaman sekarang ni adalah based on design inilah. Lepas tu kemudian dia jadi iPhone 5, kemudian dia jadi iPhone sekarang ni. Tapi iPhone tu is based on design macam ni tau. Inilah iPhone pertama yang ada box square, iPhone 4 lah. Lepas tu ni iPhone 4S, processor dia better sikit, dia laju sikit. S standing for speed, okay. Jadi apa yang Abang Dip nak cakap kat sini ialah korang cakap kat Abang Dip, okay. Abang Dip, kalau suka sangat iPhone 4S, kenapa tak guna je sebagai phone Abang Dip kan? Okay, jadi ada beberapa sebab lah kenapa korang tak boleh nak guna iPhone-iPhone lama ni untuk zaman sekarang ini. Okay, nombor satunya ialah update kepada iOS korang dah tak dapat dah. Paling baru pun untuk iPhone 4S ni, seperti kita tengok di sini, checking for software update. So korang tak boleh update kepada iOS 16. Okay, iOS 16 tu hanyalah untuk iPhone 11, iPhone 10, iPhone X, iPhone 8 ke atas sahaja boleh download iOS yang terbaru. Kalau iPhone-iPhone lama ni memang tak boleh nak update lah kepada iOS baru, dan iOS baru pun takkan best pun pada software ni. Okay, basically software ni, dia lembab sikit, dia running 9.3.6 untuk iOS 9.3.6. Jadi even iOS 9 ni pun dah berat dah untuk phone ni, sebab phone ni dia datang, dia dijual dengan iPhone iOS 6. Tapi sekarang ni iOS 9 pun slow. Okay, okay, lagi satu ialah kenapa tak boleh nak run, dia tak ada app-app yang best seperti contohnya WhatsApp lah. WhatsApp, okay, WhatsApp, kalau tak ada WhatsApp macam mana nak hidup kan? So kalau korang tengok kat sini, WhatsApp, kalau kita cuba nak download WhatsApp, tak boleh. Okay, it's not compatible with this iPhone. Okay, even kalau kita pergi kepada App Store, featured, okay, featured dia Clash of Clans, dia feature Clash of Clans kan? Even Clash of Clans ni pun tak boleh nak download. Then semua featured-featured app kat sini pun, Apex Legends ni confirm lah tak boleh. Minecraft, cuba. Eh, ni kena bayar. Sekejap, okay, Fun Run. Fun Run mungkin boleh. Nope, tak boleh, tak compatible. Jadi, kebanyakan apps untuk zaman sekarang ni dah tak support dah iPhone-iPhone lama. Jadi korang tak boleh nak update. Even kalau YouTube app pun korang tak boleh nak download. Okay, ini adalah YouTube browser, hanyalah shortcut aja yang kita letak dekat home screen. Okay, kita tengok loading time dia untuk load YouTube. Jadi loading time dia pun makan masa juga, dan korang tak boleh nak connect kepada Wi-Fi 5G. Okay, korang hanya boleh connect kepada Wi-Fi 2G aja. 2.4 tu, Wi-Fi 2.4 je. Wi-Fi 5 tak boleh, okay. Lepas tu, kalau kita play YouTube kat sini, ni browser based tau. So korang buka pakai browser je ni, dia makan masa lah, dia makan masa, dia slow. Okay, telefon ni, sebab kalau kita buka YouTube kat iPhone baru, laju je. Worst mainstream connector, okay, on the market. So, it's super compact while still carrying the same so high quality video. Boleh je play video. Dan sound dia okey lah, kurang lah sebab sound dia mono speaker je. So sangat tak stunning ni kan, phone-phone baru zaman sekarang. Okay,
Lagi apa yang korang boleh buat, korang boleh call seperti biasa dan korang boleh SMS seperti biasa. Tapi siapa je call dan SMS zaman sekarang ni kan? Korang nak WhatsApp tapi WhatsApp tak boleh. Okay, ambil gambar boleh, korang boleh ambil gambar, tak ada hal, tak ada masalah. Tapi loading time dia untuk app-app ni sangatlah slow, okay. Jadi basically, kalau korang nak pakai telefon iPhone lama macam ni, iPhone 4S macam ni, korang tak boleh pakai lah. Dia tak boleh pakai sebab basically dia tak boleh download apa-apa dan dia tak boleh digunakan untuk apa-apa pun, kecuali sebagai MP3 player sahaja, okay. Macam ni, podcast boleh lah buka, podcast Spotify boleh. Tapi setakat itu sajalah. Kalau korang nak gunakan sebagai Spotify machine, boleh. Tapi tak tahulah Spotify latest version ni boleh support ke tidak, okay? Jadi kita cuba buka App Store. Seperti yang korang boleh tengok kat sini, App Store memakan masa untuk loading. Basically unusable lah. Phone-phone lama ni tak boleh digunakan lah zaman sekarang ni. Sebab memang tak boleh lah. Okay, Spotify dulu boleh Spotify. Jadi kita cuba zaman sekarang. Even kalau korang jailbreak phone ni pun kan, it will still be on iOS 9. So still tak boleh buat apa-apa lah. Okay, so even latest version of Spotify, korang dah tak boleh download dah untuk phone ini. Dan phone ini memang unusable lah, even for MP3 player. Unless korang rajin dan korang nak masukkan MP3 player dalam internal memory, then korang boleh guna. Jadi sampai itu sahajalah, from the best design for iPhone, iPhone 4, iPhone 4S. iPhone 4S ni better than iPhone 4 lah, sebab iPhone 4 tu ada macam antenna gate punya issue kan. Kalau korang pegang, tak ada signal kan. Tapi kalau korang ada iPhone-iPhone lama macam ni, basically tidak boleh digunakan lagi sebabnya tak ada apps yang support dan korang memang tak boleh gunakan. Okay, thank you so much for joining our Deep. Kita jumpa lagi di video yang akan datang dengan iPhone yang terbaru, iaitu iPhone 14 Pro. Okay, jadi ini iPhone 4S for speed. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace out.